Klinik Satu Malaysia merupakan satu usaha yang dilakukan oleh kerajaan kita bagi memperkenalkan perkhidmatan klinik kesihatan komuniti. Dan pada hari ini kita dapati di kawasan Parlimen Pasir Gudang sahaja kita telah mempunyai 5 buah klinik Satu Malaysia, dan ini merupakan jumlah yang terbanyak kalau hendak dibandingkan dengan jumlah klinik yang terdapat di seluruh negeri Johor. Kalau tak salah saya, 12 di seluruh negeri Johor. Sebanyak 15. Jadi Pasir Gudang saja ada 5 buah klinik Satu Malaysia, antaranya yang terdapat di Megah Ria, Taman Sri Alam, Taman Cendana, Taman Desa Harmoni, dan pada hari ini Laman Tasik Harmoni. Di Laman Tasik Harmoni ini berbeza daripada klinik-klinik Satu Malaysia di tempat lain, kerana klinik di Laman Tasik Harmoni ini merupakan satu-satunya klinik yang terdapat dalam kawasan perumahan, manakala tempat lain di kawasan-kawasan perdagangan, di rumah-rumah kedai. Di sudut ekonomi misalnya, kerajaan memberi perhatian melahirkan dasar membangunkan negara supaya rakyat tidak hidup kais pagi makan pagi, supaya apabila kita memberi peluang kepada anak-anak kita memasuki institusi pengajian tinggi, apabila mereka keluar kelak, mereka sudah tentu mempunyai pekerjaan, kerana ekonomi negara dibangunkan, dijayakan. Tumpuan kerajaan terhadap usaha-usaha kebajikan ialah tumpuan yang boleh menentukan kejayaan negara secara mapan dan juga secara lestari. Dan ini berbeza dengan setengah-setengah pihak yang bercakap mengenai usaha membawa kebajikan yang tidak lain merujuk kepada kebajikan yang menyebabkan kebergantungan rakyat sepenuhnya kepada kerajaan, yang sudah tentulah pendekatan yang sedemikian tidak akan memungkinkan negara ini dibangunkan secara mapan dan juga secara lestari. Sedia maklum, dalam bajet tahun hadapan kerajaan memberi peruntukan yang sangat besar, sangat besar kepada Kementerian Kesihatan. Kementerian saya, Kementerian Pengajian Tinggi, mendapat 13 bilion. Bukan juta tapi bilion. Kementerian Pengajian Tinggi 13 bilion. Kementerian Kesihatan 19 bilion. Selain daripada klinik Satu Malaysia, kita juga akan dapat manfaat daripada bantuan rakyat Satu Malaysia. Malah apa saja perkara yang rakyat kehendaki, maka pihak kerajaan kita akan memberi pertimbangan yang sebaik mungkin berasaskan kepada kemampuan dan kedudukan kewangan kita. Dan ini termasuklah perkara yang dibangkitkan oleh Tuan Cik Isa sebentar tadi selaku pengerusi Satuan Penduduk Laman Tasik, yang mana mengemukakan permohonan daripada penduduk untuk mendapat sebuah balai raya bagi kawasan ini. InsyaAllah saya akan mempertimbangkannya dengan sebaik mungkin dan akan membantu untuk menjayakannya pada tahun hadapan. Jadi nampaknya macam-macam yang dikemukakan oleh penduduk Laman Tasik ini kita tunaikan untuk faedah tuan-tuan dan puan-puan. Jadi kalau begitu keadaannya, kalau ada perkara yang saya pula minta daripada tuan-tuan dan puan-puan, saya berharap tuan-tuan dan puan-puan dapat membantu dan menjayakan hasrat dan matlamat saya. Tuan-tuan pun tahu apa saya nak, terutamanya tahun depan. Saya dan rakan-rakan yang lain. Datuk, what's the capability and the qualification of the people put in charge here of the One Malaysia Clinic? Staff yang bertugas di sini disyaratkan adalah pembantu perubatan sekurang-kurangnya 5 tahun pengalaman. Begitu juga jururawat kesihatan sekurang-kurangnya 5 tahun pengalaman. Dan mereka dua ini dibantu oleh satu pembantu perawatan kesihatan atau kita panggil attendant.
selalunya kita akan kita akan letakkan staff yang berpengalaman. Kita tak akan letak staff yang baru mula kerja. Later on, when you have treatment for high cholesterol and high blood pressure, do they have screening, the capability? Screening. Yeah, screening. That's what I said. It is pencegahan, bukan pengubatan. So will you be dispensing the medicine here also? Okay. Kategori yang merawat sini, mereka ada syarat-syarat yang ubat-ubat tertentu saja yang mereka boleh dispense. Sekiranya ubat tu mereka boleh dispense, mereka akan dispense. Kalau tidak, mereka akan merujuk ke klinik yang klinik kesihatan. Apabila doktor dah mulakan, ubat tu boleh disambung di sini. Mereka tidak boleh memulakan lah sebab kita, kawalan kita. Kita takut nanti penyalahgunaan ubat-ubat yang tertentu.